Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata kerajaan akan membuat tindakan susulan termasuk siasatan tentang dakwaan terdapat wanita orang asli dieksploitasi pasangan yang terdiri daripada warga asing untuk tujuan tertentu. Susulan itu, beliau telah meminta jabatan dan agensi berkaitan dengan hal-hal kebajikan orang asli untuk membuat siasatan lanjut. Saya menanya pada jabatan atau agensi yang berkenaan dan diberitahu bahawa ini adalah satu bawah lagi perkara yang nak disiasatan lanjut. Saya dapati bahawa kalau perkahwinan antara orang asli dengan sesiapa itu di bawah pengurusan Tok Batin. Dia bawah, kalaulah dia bukan Islam, then customary rights lah. Tapi yang lain tu kita akan tengok sebab kita tidak mahu orang-orang siapa pun, wanita-wanita kita walaupun bukan orang asli yang dieksploitasikan. Beliau mengulas laporan akhbar bahawa terdapat peningkatan bilangan wanita orang asli yang jatuh cinta dengan lelaki warga asing dan berkahwin. Tujuannya pula adalah untuk membolehkan warga asing terbabit mendapatkan akses mudah dan cepat untuk memperoleh bantuan kewangan dari kerajaan yang diberi kepada komuniti orang asli. Turut dilaporkan bahawa warga asing terbabit mengeksploitasi ikatan perkahwinan untuk mendapatkan lesen perniagaan dan mengusahakan ladang milik orang asli, namun mengabaikan isteri dan anak-anak selepas mendapat manfaat.